Terus sambung sesi pembelajaran untuk subtopik yang seterusnya iaitu Hand Arm Vibration Standard ISO 5349 dan dalam ISO ini ada beberapa general requirement yang diterangkan iaitu first kali adalah measuring equipment equipment must confirm to ISO 8041 eh seperti yang saya terangkan dalam slide yang sebelumnya mesti follow benda yang paling basic sekali yang saya yakin setiap konsultan uh, ataupun setiap majikan perlu lakukan adalah dengan memastikan bahawa equipment yang dibuat pengukuran itu must be calibrated lah. Uh, dan calibration cert ini basically diberikan oleh manufacturer yang tertentu lah. Dan yang kedua adalah berkaitan dengan vibration should be measured in the three diagonal direction simultaneously. Eh, di mana uh, seperti yang para pelajar tahu bahawa three orthogonal direction ini adalah X, Y dan Z eh, dan mesti diambil dalam satu tempoh masa yang ter ter tertentu dan mestilah dijalankan dengan menggunakan accelerometer triaxial dan yang ketiga adalah the sensor must be kept of measuring the highest peak acceleration magnitude, yang ni macam mana para pelajar nak tahu, basically kena refer pada accelerometer standard sama ada accelerometer standard sensitivity nya berapa, dia punya frequency range dia berapa dan maximum type of impulsive force that can be exact or that can be collected during the assessment, dan point yang yang keempat adalah the sensor should be mounted as close as possible to the center of the handle without affecting normal use of the machine. And kena make sure that the accelerometer does not interrupt the working process or the working activities during the assessment. And then point number five, in the case of machine which need to be held with the both hand, measurement must be made on each hand. And jika kedua uh, Kedua-dua tangan digunakan untuk menjalankan suatu aktiviti ataupun dengan meng, ataupun untuk menggunakan handheld vibration equipment. Contohnya seperti handheld cross cutter. Jadi,nya kedua-dua tapak tangan iaitu kiri dan kanan hendaklah dijalankan, hendaklah dilakukan assessment. And the exposure is determined by reference to the higher value of two. And then the final point adalah measurement is the Is the interval RMS. Eh, yang ini RMS stand for root mean square of the frequency weighted acceleration in meter per second square. Eh, sebab tu, kena depends. Eh, kena pastikan yang ini adalah lebih kepada instrumentation yang eh, di mana pada ketika kita nak menjalankan pengukuran, eh, kena make sure that the standard yang kita setting adalah mengikut kepada exposure. Eh, contohnya untuk uh, hand arm vibration exposure kita adalah menggunakan weighted frequency H. Okey, dan seterusnya sambungan daripada hand-on -hand vibration uh, standard ISO 5349. Eh, the total vibration value evaluated is performed on the basis of total vibration value or AHV eh, which is the square root of sum of square vector sum of the interval RMS value AWX. AWY and AWZ. Eh, basically, yang ini adalah rumus dia lah eh, untuk total vibration value AHV dan kena ada square root lah eh, untuk ketiga-tiga uh, vibration acceleration yang berlaku pada paksi X, Y and Z. Okay, in a certain case, it may be not possible or not necessary to measure the RMS in the 3 axis for the calculation of EHV and the result of uni-axial measurement must be multiplied by, by with a correction factor. Ya eh, yang ni kalau contohnya eh bila ada sesuatu pengukuran yang assessor kenal pasti bahawa uh, the highest vibration magnitude and eh, will be uh, act on the y axis. Eh for example. Ya eh, jadinya tanpa perlu menggunakan tri axial accelerometer boleh saja menggunakan single axial accelerometer yang berpaksikan kepada y axis eh axis yang paling highest eh yang tak yang confirm not contribute eh, to the AHV uh, calculation. And the factor can be vary from 1 if there is only one domain axis eh to 1.7 if all three axis having a similar value. Eh yang ni kalau tadi yang saya tunjukkanlah contohnya kalau kita menggunakan AHV equals to 1.0 AW means eh yang ni adalah for one dominating axis eh contohnya tadi saya pergi contoh Y saja axis yang dominate eh X and Z tidak dominate eh so kita boleh ambil satu bacaan saja eh tapi kalau ketika-tika eh sembilan axis dominate eh so kita boleh menggunakan AHV 1.7 AW means eh AW means is the measured RMS value Okay, sambungan daripada hand arm vibration standard ISO 5349 and for the daily exposure, the health risk depend on the duration of vibration exposure during a work day. Eh, maksudnya di sini, uh, seperti yang saya terangkan bahawa kalau pekerja tersebut uh, menggunakan suatu mesin itu kurang daripada 8 jam ataupun contohnya for example 4 jam ataupun 2 jam, eh, tapi must be corrected to 8 hours. Sebab itu adalah standard yang digunakan untuk mengukur daily exposure A8 and then daily exposure a8 and eh, defined as the equivalent continuous acceleration over an 8 hours work period and for the determination of a8 it is not necessary eh, to measure over 8 hours eh, seperti yang saya terangkan tadi eh contohnya kalau pekerja tersebut hanya dalam 4 jam so kita akan amb ambil data collection for 4 hours eh tapi kita able to uh, correct it to 8 hours eh, it is sufficient to make a short term measurement during representative eh, representative work step and the result are normalized to eight hours and daily exposure is calculated as follows and in this particular uh, formula or in this particular uh, calculation. So A8 equals to AHV adalah total vibration exposure and then square root of TE is a time exposure and divide by TO. TO adalah reference time and basically untuk A8 adalah 8 hours lah. And T uh, effective adalah or T exposure adalah total duration of exposure during one work day. And sebab tu uh, perlu menjalankan um, pengukuran eh, berdasarkan kepada duration of exposure eh, contohnya, tapi kalau contohnya kita dapat tahu bahawa ini adalah repetition of job, eh, for example penggunaan mesin tersebut hanya, uh, hanya adalah sekali pada suatu masa dalam 4 minit eh, tapi dia punya repetition of job tu eh, mengambil masa 20 kali eh, satu hari eh, so 20 kali dengan 8, eh, apa yang kita akan dapat adalah 80 eh, 80 minit, eh, total duration untuk one whole day Okay, so apakah alat yang digunakan untuk human vibration measurement? Eh, first sekali adalah vibration is defined by magnitude and frequency. Eh, yang ini adalah konsep asas. And then the magnitude of vibration could be expressed as the vibration displacement in meter or vibration velocity or the vibration acceleration and depending on the type of transducer yang kita gunakan. Eh, contohnya untuk displacement kita akan gunakan proximity probe eh, untuk vibration velocity adalah velocimeter and then untuk vibration acceleration kita gunakan accelerometer tapi untuk case of human vibration ini basically apa yang kita akan guna transducer yang jenis kita akan gunakan adalah jenis accelerometer eh, sebab apa uh, Frekuensi yang dihasilkan daripada handheld power equipment ini adalah tinggi and then most vibration transducer Transducer produce an output that is related to acceleration. So acceleration has the traditionally been used to describe a vibration. Eh, seperti yang saya terangkan tadi lah, eh, accelerometer yang digunakan adalah triaxial. And then yang ini adalah di mana a flow process eh, basically vibration is the mechanical oscillation and then how we want to measure the vibration oscillation so we need the transducer eh so the transducer we call it a accelerometer and then the accelerometer is connected to the cables eh so for example yang ini adalah kamu punya machine hand power tools and dan yang ini adalah kamu punya tangan dan kita letakkan accelerometer and gunakan adapter yang adapter ini mesti ada connecting cable. Dan connecting cable ini akan ada akan dikonekkan dengan human vibration meter HVM. Nah, type yang biasa yang saya gunakan adalah human vibration meter Larsen Davis. Dan para pelajar boleh lihat eh, human vibration meter ini di makmal uh, getaran dan kemesingan di G2 eh, kompleks uh, mechanicals. Okey dan vibration ini eh mesti kita follow pengukurannya mengikut kepada standard eh sebab apa vibration ni terhasil daripada 3 3 axis eh 3 uh, basic axis eh iaitu X Y dan Z and eh, dan seperti yang uh, standard nyatakan bahawa paksi X itu mesti directionnya ke bawah yang ni para pelajar bayangkan yang ni adalah tangan, eh jari ya jari tuan-tuan eh jari tangan eh so mesti menghadap ke bawah itu adalah pada paksi X dan paksi Z itu adalah yang menghadap ke depan handle Eh, dan basically paksi Y itu adalah kalau tengok pandangan atas. Eh, so, kalau ikutkan sini, yang ini adalah jari. Eh, jari kita ada empat. Eh, so, yang ini adalah paksi, uh, paksi Y. Eh, so, yang ini adalah memang standard. Eh, so, kena make sure that eh, semasa memasang isometer itu, pastikan mengikut kepada ISO yang telah ditetapkan. Eh. Okay, dan vibration parameter for the exposure assessment, eh, the value of, used for the assessment of the exposure is the vibration total value AHV eh, which combine the three axes which is AHW value for the X, Y and Z eh, using this particular formula and yeah, AHV ni adalah total vibration value yang ini adalah weighted eh, at the X axis yang ini adalah weighted acceleration weighted at the Y axis and then ni adalah weighted untuk action pada Z axis eh. so power of 2 and then square root of it Eh, so kita akan dapat dia punya dalam domain of root mean square. Okey, dan yang ini adalah contoh eh, gambar bagaimana kaedah ataupun prosedur vibration measurement dilaksanakan. mesti ada machinery, mesti ada hand health power equipment. dan yang ini adalah contoh eh, untuk dua tangan, eh, dua tangan tangan kiri dan tangan kanan diletakkan accelerometer. Yang ini mesti ada adapter. Dan ke sini mesti ada adapter juga dan disambungkan dengan connecting cable kepada Uh, hand arm vibration meter lah. Dan yang ini adalah contoh eh, kalau dia memegang kedua-dua belah tangan uh, dan diletakkan adapter eh, mesti make sure that tidak mengganggu adapter tersebut tidak mengganggu aktiviti kerja pekerja and then disambungkan dengan connecting cable eh, kepada human vibration meter eh, yang ini adalah contoh lah kalau nak ikutkan lagi banyak contoh eh, telah diterangkan dalam ISO 5349 eh, siap ada diagram lagi, lagi. Okay, so kita kena refer eh, untuk menjalankan assessment refer pada ISO 5349. Okey, yang ini adalah example of jik, uh, uh, yang saya akan tunjukkan uh, after this adalah example bagaimana contoh pengikiran uh, pengukuran jigsaw uh, dilaksanakan uh, yes, bila dah dapat, uh, bila dah buat data collection on site, so apa yang pelajar akan dapat bila balik ataupun apa yang disimpan dalam analyzer tersebut adalah value of AHV, AHX, AHWX, AHWY, AHWZ. Eh, so, somehow a new technology adapter, eh, mereka telah siap-siap eh, -siap menunjukkan value of A8. Eh, somehow the previous one ada yang kita kena manually kira, kira sendiri eh tapi uh, don't worry eh, new technology current technology automatic if you want the a 8 value akan ada a 8 value akan ada if 4 value pun akan ada dan dan straight away uh, analyzer tersebut akan compare kan lah sama ada is it between the EAV value action exposure value or is it exceed the exposure limit value Okay, yang ini lah contoh eh pengiraan eh apa yang uh, seseorang ataupun uh, assessor akan laksanakan adalah assessor akan melaksanakan pengukuran eh, dengan menggunakan human vibration meter. Eh, dan daripada human vibration meter, uh, ianya dapat mengeluarkan value of A8, A equivalent eh, pada setiap axis. Yang eh, ini contohnya pada setiap axis adalah axis Y adalah 6.3, axis sorry, axis X adalah 6.3, axis Y adalah 2.59 dan axis Z adalah 2.67. Eh, so kalau ikutkan daripada sini eh, di mana axis y itu dominate eh, tapi domination dia tak terlampau tinggi eh, sebab apa y dan z juga menghasilkan getaran yang lebih daripada 2.5 eh, so apa yang analis kena buat eh, mereka perlu mendapatkan vibration total value AHV so yang ini adalah rumus yang digunakan eh. so masukkan saja eh, data tersebut and then gunakan scientific calculator automatik kita akan dapat value of ahv equals to 7.316 m per second square and then in order for us to define the daily vibration exposure a8 and yeah, so kita kena tahu uh, duration of time exposure uh, so untuk this case time exposure dia adalah 1 minute. ate eh yeah, diberi 1 minute. Eh yeah, hanya untuk 1 minit saja dalam tempoh uh, mereka bekerja selama 8 jam uh, so a8 masukkan value o of ahv adalah 7.3.1 7.316 dan di square rootkan dengan 1 minit 60 kali dengan 8 hours eh akan dapat value of 0.334 per second power of 2. Hai eh, so daripada value of a8 ni kita dah boleh buat uh, initial uh, discussion eh di mana eh value of a8 eh pada pekerja yang menggunakan Mesin jigsaw ini selama satu minit eh, untuk satu hari, eh, mereka uh, nilai vibration yang diperolehi adalah kurang daripada 2.5 meter per second square, eh, iaitu value of exposure action value. Eh, so kalau uh, secara general conclusion ya eh, kita boleh nyatakan bahawa eh, pekerja tersebut uh, selamat, eh, tiada uh, pendedahan terhadap ataupun tiada indikator di mana pekerja tersebut akan induce iaitu eh, hand arm vibration syndrome